Selamat petang kepada Miss Nishanti dan kawan-kawan sekalian. Hari ini, saya akan memperkenalkan barang yang saya membeli dari pasar pagi dan juga kedai runcit. Ini ialah sebuah mangga. Mangga ialah buah-buahan yang saya paling suka. Spesies mangga ini bernama mangga merah. Mangga merah. Ya, dari Taiwan. Tetapi hasil di Thailand kerana cuaca di Thailand lebih sesuai untuk menghasil spesies mangga ini. Mangga ini menjadi merah dan menjadi merah dan lembut selepas ia masak. Harga mangga ini agak RM13 Malaysia. Saya membeli mangga ini dari pasar pagi yang terletak di Ampang. Spesies ini sangat jarang di Malaysia. Saya hanya boleh membeli mangga merah di pasar pagi tersebut. Saya suka mangga ini kerana rasanya sangat manis. Mangga ialah salah satu buah-buahan yang berkhasiat dan berbantu dalam pengapdaman. Ini ialah ubat gigi. Ubat gigi ialah bekalan harian yang kita gunakan setiap hari. Setiap pagi dan malam, saya akan menggunakan ubat gigi untuk menggosok gigi. Ya, amat penting kepada kita kerana ia membersihkan mulut kami untuk menggalakkan pereputan gigi. Selain itu, ia akan juga boleh menggalakkan nafas berbau. Sebuah ubat gigi berharga RM14 Malaysia. Ia mempunyai banyak rasa dan rasa. Kegemaran saya ialah mint. Ubat gigi berhasil dalam saiz besar dan kecil. Ia juga mempunyai jenama yang kepada kanak-kanak seperti Kodomo Lion. Kami boleh membeli ubat gigi di mana-mana kedai runcit. Sekian, terima kasih.